KTV KPM Hello Assalamualaikum Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Sukses SPM 2021 Kita sekarang ni masih lagi dalam bulan kebangsaan Dah tak sabar dah kita nak menyambut kemerdekaan bersama Jadi Afiq nak bagi tahu dekat anda semua mari kita sama-sama tunjukkan semangat cinta akan negara untuk menyambut kemerdekaan dan secara tak langsung kita juga boleh jadi rakyat yang menjaga SOP sebab kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19 jadi patuhi SOP gunakan pelitup muka gunakan hand sanitizer jaga jarak dan kalau boleh stay safe stay at home. Kalau tak ada hal penting nak keluar rumah, duduk je rumah. Dan kita belajar je dari rumah. Dan apa yang paling penting, kepada mereka yang belum mendaftar vaksin, cepat-cepat dapatkan vaksin anda. Okay? Baiklah, jadi sekarang ni macam biasa, kita akan mengulang kaji pelajaran bersama mata pelajaran hari ini, iaitu biologi. Tapi kita nak tahu juga siapa guru jemputan kita hari ini. Ha, cikgu kita ni agak popular sebab Afi pun dah lama tak berjumpa dengan beliau. Jadi jom kita sama-sama saksikan profil guru hari ini. Jom. Ya, itu dia sebenarnya kan. Cikgu ni memang popular dengan gelaran Teacher Insari. Ha, Afiq dah pernah berjumpa dengan beliau dulu. Kira tahun 2020. Kali ini 2021. Mari kita lihat wajahnya. Ini dia Teacher Rama Lechmi. Apa khabar cikgu? Khabar baik Afiq. Ya. Apa khabar Afiq? Saya sehat macam ni. Ada beza tak? Hmm, uh, Taklah, tak dah, dah matang sedikit Matang sedikit Baik, inilah dia guru siswaza di Sekolah Menengah Sains Alam Syah Kuala Lumpur Baik, jadi cikgu saya nak tanya Cikgu mengajar mata pelajaran biologi hari ini Apa menariknya topik dan juga mata pelajaran kita hari ini? Um, topik hari ini Sebelum tu saya nak tanya Afiq. Afiq ah. dah makan tengah hari belum? Oh, sudah. Ah, ha, topik hari ini berkaitan dengan makanan. Oh. Tajuk topik hari ini ialah nutrisi dan sistem pencernaan manusia. Okey. Sebab itu yang saya tanya, Afiq ha. dah makan tengah hari belum? Sudah, cikgu. Cikgu sudah? Sudah. Sudah. Ah, ha. jadi jaga pemakanan dengan nutrisi juga berkait rapat dengan sistem pencernaan kita ya cikgu yeah. kan. Okey, terima kasih cikgu. Baiklah, jadi sekarang kita nak berkenalan pula dengan sekolah pilihan hari ini iaitu murid dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah Kuala Lumpur. Ini dia wajah mereka. Assalamualaikum. Selamat petang. Hello, ya, kak baik. Okey, Afi nak minta seorang demi seorang perkenalkan diri anda kemudian bagi tahu konsi sedikit cerita-cerita anda apa. Silakan kita mulakan dengan Anan. Silakan. Okey. Salam Okey, nama saya Anan Aida Mitraj dan uh, saya berasal dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah, Kuala Lumpur. Okey, cita-cita saya adalah untuk menjadi seorang juruterbang. Baik, insya-Allah. Amin. Seterusnya, Harid Danish. Silakan. Hai, assalamualaikum. Nama saya Muhammad Harid Danish saya juga bercita-cita untuk menjadi juruterbang seperti Enen. Okey, <laughs> wah nak menjadi pilot dan juga co-pilot lah ni. <laughs> Okey, di sebelahnya pula kita ada Ehsan. Silakan Ehsan. Hai, uh, nama saya Ehsan. Uh, sekolah Menengah Sains Alam Shah. Saya bercita-cita nak jadi peguam. Menjadi peguam, insya-Allah. Seterusnya, di sebelahnya pula kita ada Haris. Silakan Haris. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Haris Ruzaiman bin Izuli Ruzaiman. Saya bercita-cita untuk menjadi seorang doktor. Menjadi seorang doktor memang ada kena-mengena dengan mata pelajaran hari ini. <laughs> Seterusnya, kita ada Divesh. Silakan Divesh. Hai. Hai. Nama saya Divesh. Uh, saya bercita-cita untuk menjadi seorang saintis. Saintis. Wah, hebat-hebat semuanya. Dan yang terakhir sekali, kita ada Vishal. Silakan Vishal. Hai, uh, selamat sejahtera. Nama saya Wishal uh, dan cita-cita saya adalah untuk uh, menjadi seorang aeronautical engineer. Okey, menjadi seorang jurutera. InsyaAllah. Wah, ini dia pelajar dari sekolah menengah sains. Jadi, cita-cita mereka pun hebat-hebat. Jadi tak apa, nanti kita akan sama-sama mengulang kaji bersama dengan teacher kita hari ini. Jadi cik, uh, teacher ke cikgu? Cikgu pun boleh, teacher boleh. pun boleh. mana-mana pun boleh. Mana-mana pun boleh. Jadi cikgu, saya nak bawa cikgu pergi ke meja ni untuk mematuhi SOP terlebih dahulu. Silakan cikgu. Okey, kita gunakan cecair sanitasi. Inilah dia cara-cara ataupun langkah untuk kita membasmi kuman di tangan kita sebab kita tak tahu kita sentuh di mana. Betul cikgu kan? Baiklah. Jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu. Jadi Afiq harap anda semua akan terus bersedia untuk mengulang kaji pelajaran kita pada hari ini. Dan terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didek TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, jadi sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita, Afi nak bagi sedikit info kepada pelajar di luar sana kerana ini adalah tentang intipati topik. Antara topiknya adalah sistem pencernaan, pencernaan, penyerapan, e asimilasi, penyah tinjaan, gizi seimbang dan juga isu-isu kesihatan berkaitan sistem pencernaan dan tabiat pemakanan. Jadi cikgu sebelum kita mula kan, saya nak bertanya dengan uh, tiga orang. Saya akan pilih tiga orang daripada pelajar pada hari ini. Kita mulakan dengan Ihsan. Ihsan, apa pandangan awak tentang mata pelajaran biologi dan juga topik kita hari ini? Uh, bagi saya, subjek biologi ini sangatlah membantu kita untuk memahami uh, badan kita serta benda-benda yang berlaku kat sekitar kita. Hmm. Macam haiwan dengan tumbuh-tumbuhan Okey, terima kasih Ehsan. Okey, murid seterusnya kita nak bertanya dengan Haris Okey, apa pandangan awak pula Haris? Uh, pada pandangan saya uh, bab 9 ni uh, Tajuk Nutrisi dan Sistem Pencernaan Manusia ni uh -huh. Penting untuk kita belajar pasal kalau kita tak jaga sistem pencernaan kita, kita kesihatan kita akan terjejas. Sebagai contoh, kita makan makanan yang tidak berkhasiat, kita mungkin boleh menghidap penyakit obesiti. Okey, baik. Terima kasih, Haris. Dan yang terakhir, saya nak bertanya pula dengan Vishal. Silakan, Vishal. Bagi saya uh, subjek biologi ni dia macam satu subjek yang sangat menarik. Lagi-lagi dengan bab uh, nutrisi dan sistem pencernaan manusia ni dia tu adalah satu bab yang mempunyai banyak eksperimen mm -hmm. dan juga dia bersangkut paut dengan beberapa bab yang lain dalam subjek biologi. Contohnya macam bab empat seperti komposisi sel dengan bab lima iaitu metabolism. Okey, uh, itu baik. Itulah dia pandangan calon mengenai mata pelajaran dan lebih-lebih lagi topik kita pada hari ini. Tanpa membuang masa, saya serahkan semuanya kepada teacher, teacher Rama kita untuk mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Silakan teacher. Okey, terima kasih Afiq. Okey, selamat petang murid-murid sekalian. Apa khabar? Selamat datang, Ibu. Okey. So, hari ini seperti yang kita tahu, topik kita hari ini ialah nutrisi dan sistem pencernaan manusia. Okey, seperti yang kita tahu, tidak, uh, it doesn't matter lah uh, apa saja cita-cita anda, ya kita semua perlu makan. Itu adalah satu mm -hmm. yang kita akan buat setiap hari. Ya yeah, betul. Ya, yeah? uh, so tidak uh, dia tidak uh, ada something yang macam uh, uh, hanya seorang ini saja perlu belajar dia. Bayu ialah seperti ini. Dia uh, adalah satu yang kita akan gunakan macam seperti Vishal kata mm -hmm. dia ini bersangkut bawa dengan uh, kehidupan kita. Yeah. yeah? So uh, dia memang amat berkaitan dengan kita. Lebih-lebih lagi topik ini di mana setiap hari kita makan dan nutrisi ini adalah penting untuk kita dalam kehidupan seharian. Ya. Yeah. Yeah? Okey, so uh, tanpa membuang masa saya kita pergi kepada intipati topik. Okey, intipati topik ini kenapa teacher masukkan intipati topik? Sebenarnya topik ini adalah sambungan daripada menengah rendah. Jadi, okay. ah, so ini merupakan satu topik yang sangat panjang sebenarnya, tetapi selalunya murid-murid mengambil remeh perkara ini. Kenapa? Ah, kerana hmm. dia ini adalah ber, berkaitan dengan uh, menengah rendah. Contohnya okay. sistem pencernaan, pencernaan, penyerapan, asimilasi, penyatinjaan, gizi seimbang, isu kesihatan semua ini adalah Uh, daripada menengah rendah. Mm -hmm. So apabila dia datang dari menengah rendah selalunya uh, pelajar ingat, oh benda ni kita dah belajar dah lama dah. Yeah. Uh, so mereka uh, rasa uh, benda ni senang. Tetapi anda perlu ingat di SPM atau memang soalan ini uh, adalah satu soalan yang sangat sangat sukar untuk mendapat markah. Mm. Itu yang kita sangat sangat terkilan kerana um, chapter ni atau topik mm -hmm. ini memang kita sudah belajar dari menengah rendah. So kenapa pelajar menjadi sangat susah untuk mendapat markah? Okay. Ada sebabnya. Jadi cikgu apa ada sebabnya? Mungkin ada apa sesuatu contoh kesilapan yang selalu murid lakukan. Okey, sebagai seorang cikgu yang telah sudah uh -huh. mengajar untuk 18-19 tahun yeah. kan? Okey, kebanyakan masalah pelajar ialah jawapan mereka terlalu umum, maaf. Oh, okay, ha, jawapan mereka terlalu umum, uh -huh. tidak mempunyai kedalaman, hmm. tidak mempunyai pengetahuan biologi yang mendalam. Okay. Selalunya mereka apa yang mereka buat ialah apabila mereka mengulang kaji mereka rasa topik ini daripada mendengar rendah bukan something yang bukan something yang baru kan tak apa kita mungkin tak payah belajar sangat tetapi apabila hendak menjawab soalan baru mereka rasa kesusahan kepayahan untuk mendapat markah rasa oh, okay. eh macam semuanya ada kenapa tak dapat markah itu yang hmm. paling kesian afiq oh, okey baik, ah, baik. Right. jadi cikgu right? mari kita perbetulkan apa yang kita sangkakan betul itu yeah. ha, silakan cikgu okey ya. okey so kalau murid-murid semua sudah bersedia Okey, cara teacher untuk uh, sukses kali ini ialah teacher akan memberikan soalan. Eh, mm -hmm. okey, okay, seperti yang kita tahu, uh, topik ini sebenarnya dia ini adalah topik yang uh, yang seperti Vishal kata, uh, Is a kata, topik ini sebenarnya dia amat berkait dia mempunyai eksperimen yang banyak. Mm. Bermaksud dia boleh keluar untuk kertas 3, dia boleh keluar untuk kertas dua, dan dia juga boleh keluar untuk kertas satu. Afik tahu tak kertas satu tu macam mana dia punya formatnya? Kertas satu. Kertas satu. Uh, cuba teka? Saya cuba teka. Eh, kalau mungkin selalunya mendengar rendah, objektif. Uh -huh. Tapi kalau SPM ni mungkin jawapan dia mungkin boleh diterima kalau jawapannya umum. Hmm, ya tetapi dia masih objektif lagi. Oh masih lagi objektif. Masih lagi objektif. Oh, okay, baik. Tetapi dia bukan sesenang di mendengar rendah. Hmm. Jawapannya ayatnya mungkin dia mempunyai kedalaman. Ah uh, so hmm. per kita perlukan uh, untuk meneliti setiap daripada ayat itu. Okey. So, itu sebabnya chapter ini atau uh, topik ini uh -huh. pelajar berasa susah untuk mendapat markah walaupun oh. telah didedahkan daripada mendengar rendah. Fik. Baik. Okey. Especially, selalunya soalan-soalan uh -huh. daripada topik ini, dia adalah soalan hot, Afiq. Afiq uh -huh. tahu tak apa maksudnya soalan hot? Higher order thinking skill. Ya, yeah, pandai okay. Afiq. Okay. Higher order thinking skill ini, soalan daripada hot atau uh -huh. higher order thinking skill ini adalah soalan yang paling digeruni, Afiq. <laughs> uh, kerana mereka rasa... Uh, soalannya susah sebenarnya tidak bukan mm -hmm. sahaja kita perlukan uh, pengetahuan mm -hmm. tetapi yang paling penting yang saya nak tekankan di sini adalah teknik afik okay. uh, itu sebenarnya di di, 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 di lah walaupun mereka mempunyai pengetahuan mm -hmm. apabila pelajar tidak mempunyai teknik yang betul mereka akan kehilangan markah afik ya okey so tanpa melenggarkan masa teacher pergi kepada soalan yang pertama okey So uh, gambar raja ini mungkin uh, semua ramai yang pernah nampak Afiq pun mungkin pernah, pernah ingat lagi tak? Ingat. <laughs> ini adalah sistem pencernaan manusia. Uh -huh. Ya, yeah? okey sistem pencernaan manusia. Okey. So teacher bacakan soalannya dulu ya. Yeah? Okey. So orang individu memakan roti untuk sarapan. Apabila sampel makanan dibi. Okey, sampel makanan B ialah uh, kawasan apa ini sebenarnya? Devish nampak tak? Devish nampak? Devish boleh tak you nampak gambar raja tu? B ni apa organnya? Ah uh, B tu uh, perut. Perut. Ah ha, walaupun roti tu dimakan di mulut mm -hmm. tetapi sampel itu diambil daripada perut. Mhm. Mm Okey. So itu yang mereka kata di sini. So didapati terdapat gula penurun. Ah ha. apakah gula penurun ini dan terangkan pemerhatian ujian ini. Okey, walaupun gambar raja dia nampak uh, gambar raja yang biasa kita nampak, mm -hmm. tetapi kalau uh, uh, Afiq tengok sekilas uh, pandang ni mm -hmm. nak rasa soalan ni senang ke susah? Sekilas pandang macam senang. Macam senang. Yeah. Tetapi dia ini adalah soalan aras tinggi sebenarnya. Mm. Kenapa? Kerana Afiq perlu tahu seperti Deveshwar bagi tahu, Afiq perlu tahu uh, B ini adalah apa? Okay. perlu tahu apa organ itu. Uh -huh. Ha bermaksud Afiq kena tahu sistem pencernaan manusia. Uh -huh. Okey, itu nombor satu. Nombor dua, Afiq perlu tahu apa itu gula penurun. Hmm. Ah, ha, okey, gula penurun ini ada pelbagai jenis ni Afiq. Baik. Okey, so kita tanya pelajar murid-murid uh, kita ya. Okey. Uh, Haris, Haris di sana. Haris, yeah. can you hear Haris. me? Haris. Ha, okay. Okay. Haris. Okey, okey. Siapa Gula penurun boleh tak? you bagi uh, saya contoh gula penurun. Ini sebenarnya adalah daripada bab empat mm -hmm. yang kita sudah belajar sebelum ini. Gula penurun boleh tak bagi beberapa contoh gula penurun, Aris? Uh, maltosa. Maltosa, very good. Uh, laktosa. Laktosa. Uh, fruktosa. Fruktosa, okay. Maltosa, laktosa, fruktosa, yeah, betul. Okey, so dia mempunyai banyak sebenar, sebenarnya hmm. gula penurun. Hmm. Okey, tetapi pelajar perlu kaitkan dengan apa makanan yang dia makan. Ah roti, roti ini mengandungi apa? Harit, ah, harit boleh dengar Harith. tak? Rasa-rasa harit ah, roti ini mengandungi kelas makanan apa? Dia ini makanan apa? Dia mengandungi apa? Dia kelas karbohidrat. Karbohidrat, so dia ini mengandungi apa? Kanji ke? Uh, poli, uh, selulosa ke dia hmm, mengandungi kan apa? Kanji. kanji Kanji So nampak tak Afiq Dalam hmm. soalan ini Ada banyak isi tersirat Afiq Kalau pelajar tidak tahu Tentang roti ini Apa kelas makanan Dan hmm. apa yang terkandung dalam roti Dia tidak boleh menjawab hmm. Kalau dia tidak tahu Apa maksud gula penurun Dia tidak boleh menjawab soalan ini Walaupun oh. stimulus Yang ini Gambar raja ini Afiq kita panggil sebagai stimulus Baik yeah? Okey, so dan terangkan pemerhatian. Okey, untuk uj, uh, ujian gula penurun, kita menggunakan ujian apa? Anan? Ujian apa Nan? Anan. Ah, uh, kita perlu menggunakan ujian Benedict. Yeah. Okey, yang ini telah dibelajari daripada menengah rendah. Hmm. Sekali lagi saya ingin tekankan jangan lupa apa yang kita belajar di menengah rendah, Afiq. Okay, so uh, ujian Benedict semua telah kita dilakukan dilaku, di uj, di menengah rendah. So pelajar kena tahu apa ujian ini. Baik. Okay. okay, so jawapan sebenarnya telah diberikan oleh pelajar. Pelajar telah berikan bahawa dia mengandungi kanji uh, satu. Um, kalau kanji ini dicernakan oleh enzim apa di mulut? Vishal? Uh, uh, apa salivary amylase. Ah, amylase, yeah, okay. amylase. So apa yang akan uh, jawapan dia? Ya, yeah, ini dia gula penurun. Kerana soalan bertanyakan tentang gula penurun. So uh -huh. pelajar kena tahu itu adalah gula penurun. Seperti yang Haris kata kalau dia kata uh, apa tu laktosa, uh -huh. salah jawapannya. Kerana pelajar perlu tahu bahawa roti mengandungi kanji. Right. Kanji apabila dicernakan dia akan memberi maltosa. So nampak. Okay. So setiap ayat ini uh, boleh nampak tak teacher highlight dia warna kuning? Mm -hmm. uh, itu merupakan a uh, perkata kata kunci. Ah. Ya yeah, yang perlu ditekankan. ya. Yeah? Okay. Maltosa mengan roti mengandungi kanji, kanji dihidrolisiskan di dalam mulut. mulut. Uh, satu lagi teacher nak tekankan ialah apabila kita hendak uh, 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 cerita tentang pencernaan mm -hmm. lah kita selalu akan menggunakan enzim iaitu enzim amylase. Mm. Apabila menggunakan enzim, sila pastikan anda menggunakan perkataan dihidrolisis. Okay. Ya, itu satu. Okey, kita pergi kepada soalan kedua. Ah, okay. so nampak tak ini organ apa ni? perut. Perut. Ah, inilah jenis soalan hot yang mm -hmm. akan keluar. Okey. so seorang individu yang sangat obes obes ni bermaksud mempunyai berat badan yang sangat berlebihan mm -hmm. ya mungkin dia tidak dapat cara lain so mereka terpaksa membuat pembedahan sebegini ya pembedahan pintasan gastra uh, untuk mengawal berat badan ya okey terangkan bagaimana pembedahan ini boleh membantu untuk mengawal berat badan okey mm -hmm. so sekarang afiq nampak tak perkataan mengawal di sini nampak ya, ya. tapi apabila kita menjawab pelajar tidak boleh menggunakan perkataan mengawal. So apa perkataan yang sesuai yang kita perlu gunakan sebagai jawapan? Siapa saya nak pilih sekali? Anand? Oh, ye cikgu. Ah, kalau kita nak mengawal berat badan kita perlu mengawal ni sebenarnya sebagai jawapan kita perlu menggunakan perkataan apa yang lebih sesuai? Ah, kurang ke lebih ke? Uh, mengurangkan Yeah. bidang makanan Ah, itu dia. Itu dia trik dalam soalan ni. Dia kata mengawal, tetapi apabila kita hendak memberi jawapan, kita kena pastikan kita selalu menggunakan perkataan mengurangkan, ya. Yeah? Ah, tengok jawapannya. Pintasan gastr melibatkan pengecilan. Ya, pengecelan. Apa uh -huh. yang berlaku ialah individu yang sangat obes ini. Uh -huh. Apabila doktor akan pembedahan ini bukan dia sembarangan dia buat ya, vig. Okay. Dia akan doktor akan um, adalah beberapa kriteria. Uh -huh. Mereka akan mengecilkan bahagian perut. Oh. So individu ini tidak boleh mengambil kuantiti makanan yang hmm, sangat banyak. tinggi. Okay. Ya. So ini menyebabkan apabila kuantiti makanan kurang apa akan jadi pada berat badan? Berat badan pun akan akan berkurangan. berkurangan. Okey Afiq, nampak tak saya teacher gunakan perkataan pengecilan, berkurangan, dikurangkan. dikurangkan. Ini dia perkataan yang perlu ditekankan, Afiq. Okey. Okey, ini yang selalu saya nampak sebagai seorang guru di sekolah apabila mm -hmm. pelajar menjawab soalan, pelajar tidak Uh, because soalannya nampak sangat umum ya yeah, betul jawapan mereka pun terlalu umum sedih afik apabila tengok jawapan pelajar mungkin knowledge dia ada tetapi teknik mereka menjadi salah afik okey ah uh, so mereka mesti ada perkataan pengecilan uh -huh. mesti ada kuantiti berkurangan kerana hmm. apabila saiz perut sudah mengecil kuantitinya akan berkurangan hmm. apabila kuantiti berkurangan apa apa berlaku pada berat badan berkurangan. berkurangan. Ha, kerana soalannya berkata Nau mengawal. mengawal. Dia tidak mengatakan sama ada dia nak meningkat atau ber berkurangan. Kan, hmm. so Betul? itu dia. Alright. Oh, Okey, jadi so cikgu, inilah cara menjawab. Saya hmm. tengok dekat slide cikgu ada banyak gambar buah oren. Cikgu, kalau kita <laughs> dalam pemakanan kita kalau kita makan terlalu terlalu banyak buah oren Uh, apa akibatnya cikgu okey selalunya uh, selalunya selalu orang uh, kata okey vitamin dia memberi vitamin C yang sangat yeah. tinggi betul betul ya yeah, memang betul dia memberi vitamin C tetapi mm -hmm. ada kalanya memakan oren yang sangat uh, banyak mm -hmm. pada suatu masa mm -hmm. adalah tidak baik Ah. Ah, jangan bimbang Afi. Hmm. Saya ada satu soalan yang boleh saya terangkan tentang benda ini. Oh, ada. Ya, ya, oh, okay. ya, ya. menarik, menarik. <laughs> Baik, jadi silakan cikgu. Okey. So, uh, kita boleh pergi kepada boleh, soalan tiga dulu ya. Okey. Ah, ini dia. <laughs> <laughs> Okey, baik. Tahun baru Cina. Ha -ha. Ha, so, banyak orang betul? Betul, saya suka ha, makan oren. orang. Itulah, itulah uh, something yang saya sangat suka tentang Malaysia ni. Kita mm -hmm. mempunyai pelbagai perayaan. Betul. Dan kita boleh meraihkan tiga-tiga perayaan ini. Ya, yeah. betul. Ini semua negara lain tak ada tau. Negara kita, ha, kita okay. saja ada. So, soalannya berbunyi begini. Inilah soalan hot. Ah, Okey. Okay. Yeah, okay. Seorang so, individu telah makan terlalu banyak buah orang orang. Mm -hmm. Masalahnya, seperti Afiq kata, uh, orang ini sebenarnya bagus. Dia mm -hmm gandung vitamin C yang tinggi yeah. memang bagus tetapi apabila kita makan dengan terlalu banyak hmm. dia akan menjadi masalah kepada kita pada masa tertentu oh. yeah. terangkan implikasi terhadap pencernaan makanannya di duodenum okey baiklah hmm. jadi sekarang ni mesti ramai yang tertanya-tanya kan apa akibatnya dan kita nak tahu juga apa jawapan daripada soalan tersebut semuanya kita nantikan selepas kita berehat tapi terus setia bersama kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Dide TV KPM. Dide TV KPM. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, imbas kembali. Tadi kita ada dah bercerita tentang pencernaan Makanan, kemudian anda perlu tahu nama saintifik, kemudian dari segi macam gula penurun apa namanya iaitu maltosa kemudian roti mengandungi apa ha, kita kena tahu intipati yang ada dalam pemakanan tersebut kemudian sekarang ni kita nak kembali tadi saya ada bertanya tentang kalau makan buah oren terlalu banyak apa jadinya kita kembali bersama dengan teacher Rama kita silakan teacher okey thank you afiq alright so soalannya berbunyi begini ya seorang individu telah makan terlalu banyak buah oren mm -hmm. ha, semasa perayaan tahun baru Cina Terangkan implikasi terhadap pencernaannya di dua enam. Hmm. Alright, okay. So uh, benda ni nampak tak dalam soalan ini dia sudah bagi tahu terlalu banyak. Bermaksud dia telah melebihi hat. Hmm. Uh, itu yang perlu pelajar nampak dalam tu makan buah orange secara uh, uh, dalam berpada hmm. tak ada masalah, yeah. tak ada masalah. Okay. Tetapi apabila dia makan terlalu banyak, hmm. uh, itu yang kita nak tekankan di sini. Selepas itu apa yang pelajar kena tahu ialah dia ini dia hendak implikasinya di 26 bermaksud dia telah fokus kepada suatu kawasan di sana hmm. iaitu 26 sahaja. Duodenum sahaja. Ya. Yeah. So pelajar apabila menjawab dia perlu peka terhadap benda-benda seperti ini Afiq. Ya. Yeah. so ini yang selalu pelajar leka, pelajar tidak nampak. Hmm. Ya. Yeah. Okey kita tanya Ehsan, Ehsan boleh dengar tak teacher? Ehsan boleh dengar. Okey pada Alright. pendapat Ehsan Uh, buah oren ni uh, apa kandungan buah oren kenapa dia boleh uh, menjadikan uh, masalah kepada memberi implikasi kepada sistem pencernaan saya rasa oren ni dia berasid Cikgu. berasid ya yeah. uh, oren ini memang berasid tapi hmm. kalau dia ter makan terlalu banyak apa yang akan berlaku dia akan menambahkan ya menambahkan keasidan hmm. ini yang kita panggil sebagai soalan kuantitatif mm ya bermaksud dia ini anda perlu ingat apabila dia telah menekankan perkataan banyak bermaksud kita hendaklah selalu juga di jawapan kita tekankan kuantitatif itu okay. alright so okey di duodenum a uh, selalunya a uh, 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 apa pH dia Haris di duodenum Rasa-rasa haris tu di duodenum pH dia asid ke alkali ke neutral selalunya? nya? Uh, asid. Uh, tak sebenarnya di duodenum adalah beralkali kerana kita ada hempedu itu fungsi hempedu, eh Yeah. Uh, hempedu akan menyebabkan uh, uh, kawasan di duodenum itu menjadi beralkali. Okay. Sekarang boleh boleh kaitkan tak nampak tak dia sebenarnya sepatutnya alkali. Tetapi apabila kita makan buah oren dengan terlalu banyak, dia menjadi beralkali, berasid pula. Hmm. Ha, so ada dia mesti akan memberi some impact. Dia akan memberi impact kepada pencernaan kita pada masa itu. Okey, jawapannya ialah seperti ini. Tengok di sini oren adalah berasid. Okay. Kerana dia tidak bagi tahu oren berasid apabila kita yang memberitahu bahawa oren ini berasid, uh -huh. dia akan memberi kita markah ya. uh -huh. ha, akan meningkatkan. Ha, itu yang teacher bagi tahu ini adalah soalan kuantitatif. Uh -huh. Apabila dia ada soalan kuantitatif itu, kita perlu jawapan kita perlu menekankan meningkatkan, berkurangan, tidak kisahlah apa jenis soalan. Kalau dia kata kurangkan, kita kena asyik tekankan perkataan ke kekurangan. Kalau meningkatkan meningkatkan so bermaksud kuantiti dia hmm. adalah sangat-sangat penting. Baik. Ini adalah satu teknik ya. Empedu akan meningkatkan keasidan. So nampak tak hempedu kurang berupaya untuk menetralkan uh, asid di duodenum because dari hmm. perut memang dia sudah berasid. Yeah. Apabila dia tiba di duodenum ah uh, hempedu akan uh, uh, menetralkan uh, men dia uh -huh. tetapi kerana dah lah dia terlalu berasid uh -huh. hempedu tidak mampu, mampu membuat kerja itu. afiq ya eh. yeah? uh, so pencernaan amylase pancreas lipase S dan tripsin akan berkurangan nampak tak teacher tekankan perkataan berkurangan berkurangan mm uh -huh. uh, ini ini kerana soalan ini adalah se sejenis soalan kuantitatif afiq mm uh -huh. yeah? Okey, okay. okay. murid-murid semua faham? Ada apa-apa nak tanya tak? Murid, -murid semua okey? Okay. Okay apa-apa Mungkin mereka belum belum ada, uh, belum ada uh, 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 ujian lagi. Okay. Kalau ada ujian baru mereka akan perasan dia. ini. ada banyak tanya. Ya, ya, okey. So kita pergi kepada soalan seterusnya. Okay. Ah, ini pun merupakan satu soalan HOTS. Mm -hmm. Ah, di mana seorang uh, murid diperlukan untuk mem, uh, memberi cadangan mm -hmm. ah, berdasarkan pengetahuan biologi mereka. Okey soalan ini kalau dia keluar untuk soalan esei kan Afiq pelajar mm. memang suka pilih Afiq. Oh okay. Memang suka pilih kerana dia nampak sangat-sangat uh, umum. Mm -hmm. Dia rasa macam eh soalan ni senanglah saya pun tahu siapapun tahu kalau mm -hmm. mengidap penyakit jantung apa yang dia tidak boleh makan secara umumnya yeah. kan kalau tak belajar biologi pun Datuk nenek kita pun sudah tahu. tahu. Betul, betul. Okey, tetapi apabila kita menjawab soalan ada caranya Afiq. Hmm. Okey, murid-murid, ini untuk you juga tau bukan bukan kerana tichanya panggil Afiq <laughs> saja bukan saya nak ajar dia. Okey <laughs> kan. Ha, so Uh, ...pay attention ya yeah? okey so cadangkan makanan uh, nampak tak di sini di dalam soalan ini ada dua elemen afik mm -hmm. uh, itu sebabnya pelajar perlu sentiasa membaca soalan okey membaca selalunya apabila kita rasa sangat sedih Apabila soalannya berbeza, jawapan yang pelajar uh, murid bagi ini adalah sangat-sangat uh, berbeza, hmm. ya. Yeah? Kerana murid hanya nampak dia sebagai umum, mereka tidak dia tidak menganalisa soalan itu dengan lebih uh, mendalam, ya. Dia, yeah? dia dalam soalan ini ada dua elemen di mana individu uh, uh, murid itu perlu uh, perlu memberi cadangan makanan yang boleh diambil apa yang mereka perlu ambil dan apa yang perlu dielakkan mm -hmm. apa yang mereka perlu ambil dengan banyak dan apa yang mereka perlu elakkan elakkan atau makan dengan terlalu kurang mm -hmm. ya ha itu yang kena kena tahu dan apabila mereka memberi markah enam markah so pelajar boleh membuat um, pengiraan mereka sendiri so dalam soalan ini ada dua elemen mm -hmm. boleh diambil dan perlu dielakkan bermaksud berapa markah yang akan diberi untuk boleh diambil boleh diambil saya jawab ha, tiga tiga okey so perlu dielakkan Vishal berapa markah Vishal rasa dia akan berikan untuk perlu dia dielakkan akan bagi tiga. Tiga, tiga juga kadang-kadang apa murid buat apa murid buat ialah dia akan bagi tahu yang boleh diambil saja hmm. dia tidak akan menekankan dia tidak akan tulis jawapan untuk perlu dielakkan. Okay. Kalau itu yang berlaku, murid itu akan mendapat maksimum tiga markah sahaja. Okay. Ya, ini kerana uh, in English kita panggil dia you don't honor the question. Kita mm -hmm. tidak mengikut kehendak soalan. Okay. Soalan tu ada dua elemen. Yeah. Anda hanya memberi jawapan untuk satu elemen tu saja. Mm -hmm. ha, macam mana nak bagi markah? Ya, yeah, faham. Ha, itu dia. Okey. So, satu lagi yang selalu pelajar membuat salah because soalan seperti ini adalah soalan yang selalu keluar. Uh -huh. Selalu keluar. Cadangkan sangat-sangat biasa keluar tetapi teknik adanya sangat penting, ya. Uh -huh. Okey. Nampak tak? Okey, yang ini saya tak tanya okey. Uh, perlu mengambil sayur-sayuran hijau. Semua orang pun tahu. Kan? Tetapi selalunya apa yang uh, murid buat ialah dia kata uh, perlu mengambil sayur-sayuran perlu uh, mengambil uh, makanan yang mengandungi omega 3 uh -huh. perlu elakkan kolesterol perlu mengelakkan gula dan garam tanpa memberi penerangan okey ah penerangan itu yang paling-paling penting sebenarnya uh -huh. kenapa kita perlu mengambil sayur-sayuran kerana dengan serat yang boleh mengurangkan kolesterol. Mhm. Mm so ini yang kalau selalu uh, murid dia bagi tahu mengambil sayuran hijau, uh, m -m mengambil kolesterol berlebihan. Seperti itu dia punya markah tidak mendapat penuh. Dia tidak akan mendapat markah yang penuh. penuh. Ya. Yeah? Okay. Uh, satu lagi ialah ingat anda perlu ini juga merupakan suatu soalan yang berupa kuantitatif juga. Alright, Okey, kalau kita kata kuantitatif, apa perkataan kuantitatif yang boleh kita nampak? Harith, Harith. Harith. Boleh dengar tak? Harith dengar? Ah, Harith. Okey, dalam ayat ketiga, elakkan mengambil kolesterol berlebihan. Di mana perkataan kuantitatifnya di sini? yang berbentuk berlebihan kuantiti je. berlebihan ha tengok murid saya pun sudah pandai sekarang <laughs> kadang-kadang uh, uh, perkara-perkara seperti hmm. ini kalau kita tidak tunjuk mereka tidak tahu ya yeah bukan mereka sengaja buat. Sebenarnya mereka tak tahu. Betul. Kan? Apabila teacher dah yang slide sebelum teacher dah bagi tahu tentang kuantitatif, mm -hmm. sekarang murid-murid saya pun sudah pandai dah. Dah eh? boleh nampak dah. <laughs> saya boleh boleh nampak dah. Murid ramai yeah, okay. So nampak tak elakkan mengambil kolesterol mm -hmm. berlebihan. Hmm. Elakkan mengambil gula dan garam berlebihan. Mm -hmm. Mengambil secara berpada tak ada masalah. Mm -hmm. Ingat dia tu okay, okay Burger sekali-sekala Tak ada masalah Tapi okay? sekali-sekala Sekali-sekala tak ada masalah Apabila dia berlebihan Itu yang menjadi uh, Memberi kita Problem Okey, Baiklah okay? jadi cikgu hmm. Saya ada soalan hmm. Kepada cikgu Macam contoh, hmm. Kalau macam saya Tak suka ambil sarapan Okay Tapi saya akan terus bersukan Hmm ha, Baik ke cikgu Kenapa Afiq diet ke? Eh, tak, saya tak diet <laughs> tapi kadang-kadang terlupalah cikgu nak sarapan. Okey. <laughs> itu adalah actually uh, satu perkara yang memang teacher hendak uh, bagi tahu juga dalam slide selepas ni. Kerana itu adalah masalah yang sangat umum bagi murid-murid uh -huh. saya di sekolah. Oh. Ah, ha, sekolah saya ialah sekolah asrama, kadang-kadang uh -huh. ada juga yang tidak uh, selalu miss the pasal sarapan. Hmm. Kerana mereka nak cepat. Betul cikgu. Kan? Ha, tapi apa implikasi sebab itu teacher pilih satu soalan berbentuk sebegini. Ha. Ah. Ah, ha tengok ni. Ha ah, ini memang situasi murid-murid saya di SM Sains Alam Shah. Bukan semua tetapi adalah beberapa So, tengok-tengok senyum senyum senyum. <laughs> Tetapi dia tidak baik. Hmm, dia baik. tidak baik. Itu sebenarnya teacher pilih soalan ini. Okay. Ha, senyum semua senyum. Tengok muka semua kan. Saya pun selalu buat tu. tu. <laughs> Tapi sarapan adalah sangat penting. <laughs> yeah, okay. So soalannya berbunyi sebegini. Syaza tidak mengambil sarapan. Okay, uh, tidak. Nampak tak teacher highlight perkataan tidak. Murid-murid nampak tak teacher highlight perkataan tidak di sana? Nampak, cikgu? Ah, bermaksud nampak, itu yeah. adalah satu perkataan yang sangat-sangat penting. Okey. Ya, yeah, itu yang memberi kita uh, haluan untuk menjawab soalan ini sebenarnya. Ah, uh, seperti yang kita uh, cikgu bagi tahu, murid-murid, dia ini ialah bukan saja tentang pengetahuan tetapi teknik juga merupakan benda yang sangat-sangat penting apabila mm -hmm. anda menjawab soalan ni. Mm -hmm. Ya? Yeah? Okey, Syazad tidak mengambil sarapan kerana mengulang kaji pelajaran sepanjang pagi. Selalu berlaku di sekolah saya. Menjelang tengah hari, Syazad berasa lapar apabila sedang menjawab soalan, Berasa lapar dan berasa letih. Terangkan mengapa so uh, perkara ini berlaku. Inilah jenis soalan hot sebenarnya. Okey. Okey, inilah soalan hot sebenarnya apabila mereka mengaitkan dia dengan situasi harian. <laughs> yang saya kaitkan dengan murid-murid uh, saya di sekolah. Ya. Yeah. <laughs> okey. So um okey. Um rasa-rasanya okey Deveshwar, Bagus ke apa yang Syazaz buat? Kerana actually uh, sebenarnya niat dia baik, dia sebenarnya hendak mengulang kaji pelajaran. Ya. Yeah. Tetapi apa implikasinya terhadap uh, Syazaz dalam pada pendapat anda? Uh, tidak baik. Tidak baik. Banyak... Okey. Lagi apa lagi banyak boleh, banyak... boleh bagi tahu? Uh, kerana, sarapan pagi penting untuk memulihkan tenaga. Mm. Setelah tidak uh, tidak makan dari malam sehingga pagi, mm. uh, badan akan kekurangan tenaga mm. kerana kekurangan glukosa. Otak mm. juga kurang glukosa untuk okay. menghasilkan tenaga. Yeah. Jadi badan kita akan berasa letih dan mm -hmm. kurang kemampuan. Mm. Okey. Ya, yeah, itu sebenarnya yang berlaku. Kerana yeah. dari pagi kita punya makanan yang paling akhir mungkin pukul 10. Mhm. Mm Okey, kalau di sekolah asrama kita ni kita ada supper uh, pukul 10. Dan selepas tu sampai pukul 6 pagi tidak makan. Yeah. Ah, uh, so badan kita kekurangan glukosa. Bukan saja badan kita berkurangan glukosa, otak kita pun kurang glukosa. Mm. Dan macam mana nak belajar? tetap tak boleh belajar lah. Itu sebabnya itu sebabnya teacher bagi soalan ni bukan saja hendak mengajar teknik menjawab tapi juga untuk menyedarkan murid-murid kepentingan bersarapan. Oh, okay. Ini akan actually dia akan uh, memberi impak kepada performance anda untuk menjawab soalan. Okay. Apa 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 rasa uh, murid boleh tak jawab dengan uh, dengan maksimum mm -hmm. kalau uh, otak mereka ni tak cukup oksigen, tak cukup, tak cukup glukosa, tak cukup. Uh, ah inilah, ha. jadinya. inilah jadinya. Inilah. Uh, ah, tertidur <laughs> kan? Baik. Uh. Okey, jadi terima kasih kepada Teacher Rahman uh, kita imbas kembali. jadi kita dah belajar tentang sarapan. Sarapan itu sangat penting ya dan lebih-lebih lagi berkait apa juga dengan soalan-soalan sebelumnya juga ya teacher hmm. pemakanan yang bersesuaian untuk kita ambil sewaktu sarapan. Ha itu juga memang penting dan cuba-cuba untuk menjawab bagaimana untuk kita membuat jawapan yang lengkap untuk dapatkan markah yang cukup. Baiklah jadi sekarang ni kita nak berehat terlebih dahulu jadi kita teruskan lagi pembelajaran kita selepas ini. Setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Ini TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Okey, Afi nak bagi hint sedikit, nak bagi ah uh, clue kepada anda semua selepas ini kita nak tahu juga bagaimana ubat tersebut ubat yang kita ambil bertindak balas pula dalam sistem pencernaan kita ha mari kita bertanya pula dengan teacher Rama silakan teacher okey afiq ha afiq kena ingat murid-murid yeah. murid juga kena ingat hmm. Selalunya kita makan bukan makanan sahaja. Kadang-kadang hmm. dalam pemakanan kita terdiri juga daripada ubat-ubat. Yep. Sebab itu ubat-ubat ini juga kita perlu memberi perhatian. Okey. Hmm. So teacher telah menjadikan satu soalan yang berkaitan dengan ubat supaya murid-murid faham bagaimana metabolisme ubat ini dilakukan di dalam uh, badan kita dan hmm. berkaitan dengan so uh, chapter ini, topik hmm. ini sebenarnya. Okey. Ya. Yeah? Okey. So teacher bacakan soalan ini. ubat dalam bentuk kapsul Ha, tidak diuraikan di dalam perut ha, kerana dia ha, tetapi tetapi dia diserap dengan mudah oleh di usus kecil. Ha, dia tidak terurai di perut. Apabila kita makan dia tidak terurai terus, tetapi dia pergi terus kepada usus kecil dan baru dia diserap. Yeah? Okay. Apabila sampel darah pesakit diambil dan dianalisis, didapati bentuk struktur molekul ubat adalah berlainan daripada bentuk struktur Uh, molekul asalnya. Hmm. Eh? Yeah? Uh, okay. so terangkan mengapa. Okey, ubat ini juga adalah Suatu yang kita makan. Ya. Ah dan ubat ini kenapa dia tidak uh, dia dia membuat sebegini ialah usus kecil adalah suatu tempat yang paling banyak dia mempunyai banyak kapilari darah Dan hmm. dia boleh diserap dengan lebih baik. Hmm. Ya. Yeah? Okay. Ah, tetapi dia mesti ada beberapa dia tidak sama ubat yang kita makan tidak sama dengan ubat yang kita ah, atau ah, bahan buangan dia hmm. apa yang berlaku di tengah-tengah itu yang kita nak tanya yeah. okey bahagian uh, kita nak cari siapa sekarang siapa ah, haris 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 okay, cikgu ha ah, so suka makan ubat tak <laughs> Mana ada siapa <laughs> yang suka makan ubat jangan. Okey tak suka makan ubat tapi kalau terpaksa anda kena faham juga hmm. apa yang berlaku kepada ubat kita. Yep. Okey seperti yang kita uh, teacher bagi tahu kenapa dia selalunya uh, diserap di usus kecil. Sebab uh, ubat ni dia dibina khusus supaya dia dapat uraikan kat tempat yang ditentukan cik. Ah betul. Hmm. Ya. Yeah kerana dia tidak mau apabila kita ada pencernaan betul, ya, betul. dia tidak mahu ubat tu dicernakan di sepanjang jalan uh -huh. dia hanya hendak uh, dia berkesan di suatu tempat yang uh, targeted area okey uh -huh. Vishal uh, uh, rasa pada pendapat anda ubat yang kita makan ni sama tak dengan uh, bahan buangan yang uh, ubat ni apabila dia telah menjalani proses metabolisme dan sebagainya apa rasa Vishal uh. Yes teacher. Dia saya rasa ya yes, sebab dia akan ada juga sampel dekat kita punya bahan buangan. Mhm. Yeah, ya, actually dia betul. Kadang-kadang mm -hmm. apabila kita mengambil air kencing dan so on, sampel ubat itu ada lagi. Tetapi mm -hmm. kalau dia telah menjalankan kerjanya, dia akan mengalami suatu metabolisme ya. Yeah? Okey. Okey, ubat direka supaya hanya diuraikan di kawasan yang disasarkan seperti uh, haris bagi tahu mm -hmm. kita dan ubat supaya dia mempunyai kesan yang maksimum dia tidak mahu dia dicernakan di sepanjang jalan mm -hmm. dan uh, impak dia tu berkurangan mm -hmm. so ubat tu mungkin hati kita ha hati mm. kita ni adalah suatu tempat di mana banyak metabolisme tu berlaku yeah. penyaditoksinan berlaku dan mm. sebagainya Baik. itu sebabnya pada hasil akhirnya apabila kita mengumumkan ubat itu telah bertukar bentuk dia tidak sama dengan ubat yang kita makan mm -hmm. ya yeah? Okey, so kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Ah, ramalkan kemungkinan risiko kesihatan yang timbul sekiranya makanan ringan. Ha, ini ha. juga adalah selalunya murid-murid kita yang masih remaja adalah suatu isu yang sangat besar yeah. sekarang, ya. Eh? Ah, makanan so. ringan. Uh -huh. So apa yang berlaku? Nampak tak? Soalan tu dikata secara berterusan dalam kuantiti yang banyak. Sekali sekala tak apa. Eh? Apabila berterusan dalam kuantiti dia sangat penting mm -hmm. ya apa yang akan berlaku pada seorang remaja okey kita tanya Deveshwar ah boleh tak bagi uh, pendapat anda apa yang akan berlaku pada remaja ni uh, so makanan ringan mengandungi a uh, lemak trans yang tinggi mm -hmm. So, uh, dia boleh meningkatkan paras kolesterol buruk uh -huh. dan mengurangkan paras kolesterol baik. Ya. Yeah. So, ya, yeah. okey. Bagus. Kerana baru kita habis chapter ni, kita dah buat soalan ni, uh -huh. dia menjadi pandailah ya. Yeah. <laughs> Selalunya, okey, teacher bagi tahu okay. ni, lebih kurang jawapannya seperti ini. Okay. Ha, makanan ringan mengandungi lemak nampak tak? Ini adalah suatu soalan yang berbentuk kuantitatif juga. Uh -huh. ha, teacher highlight perkataan lemak yang tinggi ...meningkatkan. nampak tak teacher highlight perkataan-perkataan seperti kolesterol ini. yang buruk. Ya. okey okey so dia meningkatkan paras kolesterol dia meningkatkan risiko mendapat penyakit dia mengandungi garam berlebihan uh -huh. itu yang perlu uh, highlight di soalan ini okey okay. yeah. okey kita pergi kepada soalan seterusnya terangkan penyesuaian usus kecil bagi ini adalah satu soalan di mana dia merupakan ciri dan fungsi Okey, Anan boleh tak uh, bagi satu jawapan untuk soalan ini Anan? Uh, antara ciri usus kecil untuk hmm. uh, meningkatkan penyerapan adalah ia panjang hmm. dan mempunyai a uh, unjuran bilis yang yang menambahkan luas permukaan penyerapan nutrien yang tercerna. Hmm. Uh, ah, yeah. ya, okay. lagi Ehsan boleh tak bagi apa pendapat anda pula? Ehsan. Ah, uh, Ehsan? Jawapan sempat. Ah uh. Terasa kena uh, epithelium villus dia, kena tebal satu sel supaya senang nutrien tu nak diserap. Ya, hmm. okay. Ini pun actually soalan daripada mendengar rendah, sebab itu mereka boleh senang jawab, ya. Okay. Yeah. Tetapi itu pun ada teknik juga, ya. Yeah. Hmm. Uh, kita hanya ini satu soalan yang kita panggil sebagai ciri dan fungsi, Baik. di mana apabila kita ada ciri amat panjang. Untuk apa? Hmm. Kita kena uh, uh, terangkan perkara itu supaya usus mempunyai masa yang cukup. Hmm. Afiq tahu tak berapa panjang usus kita? Oh tak tahu cikgu. 6 meter. 6 meter. Ah, ha, panjangnya dari sini ke sana. <laughs> ha. Okay, so kenapa? Because supaya makanan kita mempunyai masa yang cukup untuk diserap. Okey. Hmm. Eh? So semua ini selalunya apa kesalahan pelajar tahu Afiq? Dia akan kata oh usus amat panjang usus mempunyai banyak villus usus mempunyai epithelium satu sel ah ha, itu yang kita tak mau okay. kena terangkan satu persatu amat panjang untuk apa Atas mempunyai sebabnya apa okay. ya kalau mempunyai unjuran villus untuk apa untuk menambahkan luas permukaan mm -hmm. kalau kata mempunyai setebal satu sel untuk apa itu yang perlu ditekankan afi okay. okey ya? faham ha, inilah soalan yang paling akhir Baik, itulah dia. Terima kasih teacher Ramah. Jadi saya nak minta teacher Ramah untuk rumuskan dari keseluruhan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Okey. So, tips menjawab soalan ini seperti uh -huh. yang saya bagi tahu, ini adalah soalan yang berkaitan dengan mendengar rendah. Jangan lupa apa yang kita belajar di mendengar rendah. Uh -huh. Sentiasa baca soalan dengan betul Afiq. Uh -huh. Ya. Yeah. Uh, spend some time baca soalan tu, gunakan teknik yang sesuai. Bukan uh -huh. hanya pengetahuan yang akan memberi markah teknik juga akan memberi markah yang banyak. Pastikan jawapannya tidak terlalu umum. Itu ialah kesalahan murid yang paling uh, ketara yang cikgu nampak. Eh, jawapan hmm. terlalu umum kerana mereka tidak mendalami soalan itu ya okay. sentiasa kaitkan dengan pengetahuan kadang-kadang jawapannya terlalu umum sehingga dia yeah. ambil petua nenek pun ada boleh ke cikgu boleh, <laughs> boleh tak dia boleh dia tak kan? berkisarkan dengan pengetahuan hmm. biologi. okey kan? selepas itu pastikan jawapan yang anda berikan itu memadai untuk mendapat markah yang penuh itulah baik. tips yang teacher nak bagi untuk chapter ni baik <laughs> okey jadi saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada teacher Rama dan tak lupa juga dari sekolah pilihan hari ini murid dari Sekolah Menengah Sains Alam Shah Kuala Lumpur. Terima kasih semua Anan, Esa, Divesh, Vishal, Haris dan juga Harith. Afiara, anda dapat capai cita-cita anda dan skor A+. Pada uh, lebih lebih lagi mata pelajaran biologi. Okey, jadi kalau anda nak terus ulang kaji bersama dengan kami, terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Saya Afiq Syazwan. Bye. Assalamualaikum.